beli baru tahun 2004. Sampai sekarang maintain. Dah satu Malaysia lah jalan. Kecuali Sabah Sarawak lah. Engine standard. Odometer dalam nak dekat 4. Jaga enjin, tukar filter. Dia sebab dia punya enjin, kalau tengok dia twin cam. Masa 2004 tak ada enjin twin cam lah. CC lah dia naikkan, tapi bawah 1000cc lah. Tapi yang ni bila 1000cc tapi twin cam, dia ada pick up lah. Lepas tu save minyak. Tu nombor 2 save minyak lah. First engine lah. Dia punya colour macam ni. Dia kilat lagi lah. Kalau yang dulu punya dia dah pudar kan. So kita repaint balik lah lebih kurang ni. Tapi dia punya kilat tu lebih metallic. Kalau yang dulu punya dia biasa, dia tak nampak yang macam kilat dia. Tapi tu pun dah apa lah, 7 tahun lepas lah. Touch up balik lah paint dia punya cat kan. Sebab kalau tengok pun dia dah banyak calar-calar kan. So kalau ada peluang nak touch up balik, paint dulu lah. Kalau boleh tak nak major modify lah, minor. Dalam dah tukar lain. Dulu fabric buat PVC leather. Bisa ada design sikit lah. Sebab dulu buat ambil belajar dulu dasar design kan. Dulu masa 2010 pakai rota. Tapi itulah dia banyak makan side sebab dia bukan apa, dia tak ambil center tau. Dia bila kita corner kan, belah dalam tu dia house dulu. Save minyak, maintain, part murah. Boleh cari lah, spare part banyak lah. Lepas tu engine pun tak banyak magam. Kalau sentimental, itulah sentimental value. Sebab dah berjalan satu Malaysia lah. Sampai Johor, patah balik, masuk Pahang, Terengganu, Kelantan, keluar pergi Perlis, patah balik pergi KL. Lalu lah belah-belah utara, Kedah, Penang semua kan. Inilah kereta.